بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar'a ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi wa sunnati layumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Simarul Jannah di Tarjamati Risalatil Mu'awana Pada hari ini 9 hari bulan 8 2023 Kita sambung perbincangan kita di muka surat 19 Muka surat 19 Kita masih lagi dalam bab Menjaga ibadat kita kena jaga ibadat kita bermula daripada bangun tidur sampai kepada tidur yang seterusnya. Nah, jaga ibadat dia panggil. Tengok tengah-tengah tu, muka surat 19. Dan setengah daripada yang dimiliki itu sembahyang antara maghrib dengan isya. Ah, dipanggil salatul awabin. Salat di antara maghrib dengan isya. Dan salat apa-apa? Sorak antara Maghrib dengan Isya Alhamdulillah waktu ana Pergi haji baru ni Kita jumpa dah kitab Kitab yang ori dia ha, ni. Tajuk dia Risalatul Mu'awana Wal Muzaharah Wal Muazarah Lirragibina Minal Mu'minin Fi Suluk tariqil akhirah ha, Ni kita asal kita asli dia ni. Ha, ketah bokoni. Ni orang panggil kita kita kuni awe, ya, kita kuni. Ha, kita kuni ni ori lah ni, ori. Ha, jom. Pak nak jumpa. Kita jepun Darul Bas dekat dengan kubur Makla tu baru ada. Risalatul Muawanah. Wal Muazarah. Wal Muzaharah, wal Muazarah. Liragibina minal mu'minina fi suluki tariqil akhirah. Ya, kita ni ori ni asli dia ni. Jadi tajuk yang kita akan bincangkan pada kali ini para pelajar sekalian, tajuk yang kita nak bincang di sini iaitu tentang kelebihan solat sunat. Kita dah bincang bahawa ini beberapa solat iaitu solat witir dan solat duha. Dalam siri yang lepas kita dah bincang solat witir dan duha. Pada kali ini insya Allah kita akan bincang solat sunat selepas maghrib. Allah ni kita nak buat apa kalau kita tak ada pengajian? dan solat malam solat tahajud dan witir mari pula witir serta adab bangun tidur ha kita kita ni dia campur semua sekali ibadat-ibadat yang kita kena buat yang kita kena lakukan baik para pelajar sekalian tengok kita risalatul Muawana. dan setengah daripada daripada ibadat kita ingatkan dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang apa tentang wa nahnu nazkuru nubzatan minal adab kami akan sebut sebahagian daripada adat-adat yang orang yang nak berjalan menuju ke akhirat kena buat apa dia dia kata tengok yang pertama kita dah bincang dalam siri yang lepas yang bagi ayyaku nalaka wirdun min salatin nafli kamu kena jaga solat sunat secara berterusan lain daripada solat-solat sunat yang muakkad dia panggil solat sunat qabliyah ba'diyah yang saya namakan projek mega mampu milik dalam risalah kita ni sudah ada ini kita nak tambah lagi kita dah bincang tentang solat malam solat witir, solat duha pada kali ini kita akan sambung wa min zalika Wa min zalika as-salatu bainal maghribi wal isya. Dan di antara yang demikian itu, yang demikian mana? Solat yang digalakkan itu Iaitulah sembah sembahyang sunat antara maghrib dengan isya. Maknanya kalau kita ni tak ada pengajian, kita solat sunat ya, solat sunat. Dan bilangannya, ha tulis awak, wa aktsarha 20 rakaat bilangannya sebanyak 20 rakaat 20 rakaat lebih kurang maghrib dengan isya ni dalam 50 minit cukup lah tu dah ha. dan yang pertengahannya 6 rakaat maknanya paling kurang kena buat 6 banyak dia 20 ni lain daripada solat sunat ratibah Ba'diyah maghrib dia lain Itu sunat lain Kau ni tambahan Mana ke dalil ha, nah, Dalil dia ada Dalil dia Dalil dia nya Tengok ni hadis ni An Aisyata radhiyallahu anha An Aisyata Daripada Aisyah uh, Diriwayatkan uh, Tulis Diriwayatkan Nabi kita bersabda Man salla bainal maghribi wal isya'ayni Man salla bainal isya'ayni Raka'atayni Banallahu lahu baitan fil jannah Sesiapa yang salat antara maghrib dengan isya ha, Tulis itu, terjemahan dia tu. Dan barang siapa sembahyang antara maghrib dengan isya dua raka'at Nasaya membina Allah baginya sebah satu bilik dalam syurga. Satu bilik dalam syurga. Tulis pelajar. Tulis dalam apa ni. Kitab hadis ni riwayat siapa? Bainal Isya'aini. Man salla bainal isya' ini dia kata riwayat Ibnu Majah. Riwayat Ibnu Majah Imam Nawawi kata apa? Imam Nawawi kata hadis ini dhaif. Hadis itu dhaif. Hadis ini dhaif. Baik. Kita pergi kepada hadis yang kedua. Dan riwayat yang kedua tulis. Tulis nombor satu hadis man sallaa bainal isya ini hadis ni riwayat Aisyah riwayat Aisyah ayah kita nak cari ni hadis yang kedua daripada Abi Hurairah man salla ba'dal maghribi sitta raka'atin lam yatakallamu fima Bainahun bisu'in ujirna lahu bi'ibadati sintai asyratasana kalau ni ini, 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 riwayat hadis yang ada dalam kitab mungkin beza sikit dalam kitab kita, -kita ni man salla ba'dal maghribi, siapa dia salat selepas maghrib, enam rekaan mana diwak dua, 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 enam rekaan tapi syarat syarat dia nya tiada berkata-kata antaranya jangan buah, lepas maghrib, pakai senyap, tak kecek sudah maya rawatik sunat rawatik dua rakaat patu bangun ke semaya sunat enam rakaat la yatakallamu fi bainahun nabisu jangan berkata-kata antara duanya dengan perkara yang tidak baik udilna lahu bi ibadati sintai asyrata sanah nasyaya menyamai ia baginya ibadat 12 tahun ha, 12 tahun tutup kurungan situ 12 tahun hadis ini rawahu tirmizi betulih rawahu tirmizi wa majah banyak lagi lah riwayat tetapi para ulama mengatakan hadis ini dhaifun jiddan terlalu lemah wa hadzal hadis dhaifun jiddan sebagaimana kata di marpara muhaddiq jadi hadis ini terlalu lemah mengikut riwayat dia Baiklah. Ada lagi hadis, tapi Hani ulama kata ada seorang kata maudhu' nah dia tu. Jadi ya, kita tak payah bacalah. Kita baca adalah kitab ya. Tak lagi tak usah baca. Cuma untuk menyatakan itu untuk hadis. Hadis 12 tahun ni tak sahih eh. pun jiddan. Hadis dua rakaat tadi pun da'i juga. Yang sahihnya hadis ba'dal maghrib badel maghrib yang muakad itu itu saya dari sudut amali ha tulis pelajar dari sudut amali walaupun hadis ini daif tulis pelajar walaupun hadis ini daif tetapi dia mengikut riwayat tengok lagi tak kata dan setengah daripada sunat tulis kita dan setengah daripada sunat bangkit mengerjakan sembahyang sunat antara dua isya iaitu yani maghrib dengan isya dan datang pada kelebihannya beberapa hadis dan asar asar ni maknanya amalan sahabat Tulis pelajar hadis ni walaupun uh, apa ni hadis-hadis tu doa ini, tapi amalan dari sudut amalan telah tersebut di kalangan para sahabat di kalangan para sahabat nama di Huzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu dia kata fa'ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa sallaitu ma'ahu al Maghribah aku pergi masjid nabi aku sembahyang maghrib dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepas maya maghrib fa sallan nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-isha nabi kita sembahyang sunat sampai ke isya hadis ini rawahu Ahmad fil musnad wa at-Tirmizi wa sahahahu al muhaqiqun para muhaddiq musnad kata hadis ni sahih maknanya jangan sebut kelebihan dari sudut amalan sahih nabi kita ada solat sampai ke isyak dan para sahabat dengan tabiin juga para sahabat dengan tabiin juga banyak melakukan amal sunat solat lepas maghrib sampai isyak Ibnu Abi Shaybah dalam kitab dia Musannaf dia telah letak satu bab, bab babun fi salati bainal maghrib wal isha bab kelebihan melakukan salat antara maghrib isya dia kata ada seorang ulama dia pergi tengok Abdullah bin Mas'ud aku nak pergi tengok Abdullah Mas'ud seorang sahabat illa wajadtu yusalli bainal maghrib wa isya dia semaya antara maghrib dengan isya wa kana yaqul hiya sa'atu ghaflah dia tengah masa ni masa orang sibuk dengan makan jadi aku aku apa aku sibuk dengan ibadat mana kita boleh simpulkan di sini para pelajar tulis kesimpulannya bahawa amalan melakukan salat di antara maghrib dengan isya itu sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga telah dilakukan oleh para sahabat yang radhiyallahu anhum tetapi hadis yang menyebut tentang kelebihan khas sampai 12 tahun ini tidak sahih. Nah, kita kena asingkanlah di antara kelebihan ibadat khas itu tidak sahih tapi amalan dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak juga ni dalam macam dalam buku perisai muslim ni, dalam buku zikir kita ni, hadis ini amalan ini dibaca oleh Nabi sallallahu pada waktu pagi. Tak sebut kelebihan. Ada riwayat hak lain pula siapa dia baca dia akan selamat daripada gangguan jin dia. Jadi ada yang dimunjukkan kepada amalan tapi dia tak tunjuk kepada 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 kelebihan khas. Sesalah kita. Jadi jangan tak solatlah. Kalau tak ada orang kuliah aja bangun sembahyang dulu. Kalau ada orang kuliah jangan duduk semaya depan. Buat kita pergi mengaji dulu. Insya-Allah. Dan setengah orang tulis itu setengah orang menamakan solat ba'dal maghrib dengan isyak dipanggil solatul awabin solatul awabin maka solatul awabin di antara maghrib dengan isyak dengan kelebihan tersebut maka tidak ada hadis sahih menamakan solatul awabin iaitu salatul solatul duha kita kata wallahu a'lam hmm. Baik, kita sambung sambung perbincangan sambung bincang kita tak habis lagi tu. Ha. Dan memadai. Letaklah. Letak wak stroke gitu. Maknanya habis satu cerita. Dan asar asar dia anda dah sebut tadi. Beberapa amalan sahabat. Dan memadai akan dikau daripada demikian itu bahawa seorang ulama nama dia Ahmad ibnu al-Hawari. Ahmad Ibnul Hawari Dia pergi syawara berunding berbincang dengan gurunya Abu Sulaiman Biasanya kalau Abu Sulaiman ni Ad-Darani biasanya rahimahumallah. Dia tanya syekh nak puasa ke ataupun aku semaya sunat antara maghrib dengan isya mana lebih utama Apa awal soalan dia pada bahawa puasa ia siang hari atau bangkit sembahyang sunat antara dua insya ha, dia tanya syekh dia syekh mana lebih baik saya solat sunat ke antara maghrib insya ataupun saya puasa maka berkata gurunya himpun oleh kamu antara keduanya hey, puasa siang lepas maghrib solat ha. maka berkata Ahmad Hawari ia tidak aku kuasa tak rak je, tak larak macam ni. Kerana bahawasanya aku bila berpuasa nasaya aku akan berbimbang. Tulis awal. Berbimbang mana sibuk. Sibuk dengan berbuka puasa pada waktu ni. Lepas maya maghrib kita nak makan lah pula lapar. Macam mana nak salat. Maka berkata ia baginya. Kata syekh dia, kalau macam tu kamu tidak berkuasa, maka engkau himpun untuk himpun keduanya maka tinggalkan puasa siang hari dan bangkit olehmu sembahyang antara dua isyak itu pandangan dia lah pandangan pandangan apa ni pandangan cerita ni tapi bagi kita nak makan banyak mana siapa tak ada nak semaya dua enam rekaat jadi kalau kita boleh jamak itu yang terbaik kita jamak itu terbaik solat maknanya puasa siang Lepas kita mari kita buka puasa, kita makan sudah buka puasa, kita salat. Boleh ke tak boleh? Boleh je. Ha, tapi masing-masing ada pandangan, ada pendapat, ada pendapat. Alhamdulillah. Mari kita sambung lagi. Hmm. Wa tengok dalam kitab ni. Tuan Syekh kata wa alaika bisalatil lail. Maka hendaklah kamu Solat pada waktu malam ha, Tulis Kalau anda tengoklah Tengok orang Arab ni Banyak juga Tuan penterjemah ni Dia tak jemah kita asal Dia tinggal Skip Hak sini saja ada empat atau lima baris Lima baris Tapi oleh kerana hadis dia tu Tak begitu soheh Jadi kita tinggal juga Kalau soheh saya nak masuk Akan ambil balik hadis Dalam kita asal dia tu Baiklah. Tulis pelajar lepas pada dua insya tu letak bintang. Buat bintang. Letak lepas pada dua insya tu buat bintang. Bintang tu meletak atas palau kita. Untuk tulis, tulis sikit. Wa alayka bis salatil lail dan hendak engkau menjaga solat sunat pada waktu malam. Tulis. Dan hendaklah engkau menjaga solat sunat pada waktu malam kenapa kerana sebenar nabi sallallahu alaihi wasallam afdalus salati ba'dal maktubati salatul lail artinya bermula solat bermula yang lebih afdal sembahyang sunat itu kemudian daripada sembahyang fardu iaitulah solat pada waktu malam tutup kurungan tulis hadis ni rawahu muslim hadis sahih hadis ni sahih solat yang solat sunat yang afdal iaitulah kita solat pada waktu malam ha, pada waktu malam dan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bu salihin qablakum wa maqrabatun ila rabbikum wa makfaratun lisayyiat wa manhatun anil ismi wa matradatun lidda'i anil jasadi maksudnya artinya hendaklah engkau mengerjakan ibadat solat pada waktu malam alaikum bi bi salatil layl alaikum bi bi qiyamil layl maksudnya hendaklah kita bangun solat pada waktu malam bangun beribadat pada waktu malam solat ke baca Quran ke berdoa ke zikir semua masuk dia bukan ibadat ni solat saja baca Quran ibadat apalagi zikir ibadat bahkan kita kuliah pun ibadat mengajar orang supaya benda baik maka bahawasanya amalan qiyamul lail ini menjadi adat orang-orang soleh dahulu daripada kamu satu, tulis Qiyamul yang pertama ada orang soleh. Kita ni nak jadi orang soleh ke tidak? Eh? Kau pakai dengar cerita ya. Dengar cerita ya. Orang itu soleh, orang ini soleh. Kita dirinya pakai eh pakai dia gitu ya. La. Kita kena kena semangat juga. Boleh ke tak boleh? Hah? Eh? Kena kata boleh apa tak boleh? Ah dah. Kena kata boleh sebab Alaikum biqiyamul lail Fa innahum da'bus salihina qablakum Kana ia, tulis nombor satu Dia menjadi amalan orang-orang salih dulu daripada kamu Amalan salih dulu daripada kamu Dua Dan Wahwa qurbatum wa maqrabatun ila rabbikum nomor dua dan ia menjadi penghampir diri kepada Allah kita nak kita nak dekat kepada Allah salat wa maqfaratun lisayyat yang ketiga dia mengkafarah tulis makna Melayu makna Melayu semula nah, mengkafarah makna menghapuskan akan segala dosa-dosa kamu kesak kejahatan kita kita semaya wa manhatun alil ismi manhatun alil ismi yang keempat dan dia menegah daripada dosa menegah daripada dosa lima manhatun anil anil wa matradatun anil jasadi yang kelima menghalau penyakit daripada tubuh mana kalau kita nak sihat, nak terapi, solat, solat malam. Jadi pada pelajar tulis itu hadis ini, tulis hadis rawahu lepas pada daripada tubuh itu tutup kurungan tulis itu rawahu Tirmizi. Rawahu At-Tirmizi wa Ibnu Khuzaimah kata dalam Irwa'ul Ghalil sanaknya Hasan, anak dia Hasan. lima faedah tulis awal lima faedah daripada qiyamul lail boleh bangun tak boleh bangun ha? kena boleh kalau terlebih lagi lima mau banyak tak boleh bangun lagi penat kita rugi lah kita Alhamdulillah kata mudah-mudahan kita bersemangat untuk ber ibadah anak nak talik satu ya yang lain-lain tu jelah dah pahalanya mendekat kepada Allah Taala kita tahu belaka tapi dia kata matradatul ledak nak menghilangkan penyakit ana forum dengan seorang Cina tulis nama apa ni nama dia Ang Siu Kok ha kalau ada internet cari nama dia Ang Siu Kok dia ni pengkaji solat di Universiti Melaya Kuala Lumpur dia mari bentang hasil dapatan kajian dia tentang solat di uh, di Kota Baru, ana forum dengan dia. Saya bercakap tentang kelebihan solat dari sudut syariat, dia cakap kelebihan solat dari sudut sain. Dia kata pak cik-pak cik, mak cik, sedak ape ni? Boleh kita kata orang okay, Cina ape ke bahasa kasar? Okey dah dah. Nah, ape lah. Kau nak kata pengkaji ni pun boleh, ang. Dia kata pak cik kalau siapa dia jaga solat malam 20 rakaat macam solat tarawih 20 rakaat. Dia akan jadi macam terapi nak jaga kesihatan tubuh tu molek. Allahu akbar. Comelnya dia punya nasihat. Masyarakat kita boleh puasa lapar rakaat juga cari. 20 tinggal. Nah. Kata ang you kena perbesarkan tajuk ni. Terapi solat, jaga 20 rakaat awek muda ha, ah, barulah semangat nak semaya dia punya awet muda segala lu ha, ah, tapi lari tajuk lah orang nak Allah kita semayakan kerana nak muda pula dah Ay, kalau saya nak muda tak kuat lagi nak bini muda ah baru naik rang budak-budak suka apanya pergi korang tua je lah suka nah. solat ni untuk Allah tetapi dia kata kalau kita sujud tapi betul lah dia kata kena solat tu biar betul 90 darjah kita punya rokok biar terik orang tu baru dia jadi terapi ini oh, bergekong tak jadi kena maya tu sujuk pun oh, tulai belakang tu biar sama gitu baru dia jadi terapi sebab darah kita ni turun kotak orang kita dia jadi terik ah oh, tak dia sarah awak cari buku uh, tajuk dia terapi salat tak silap dia ada buku dia keluar dia bentang gitu ana apa ada buku tu tak boleh mana habis dah Nah, jangan main-main Eh terapi solat Baiklah Kita solatlah Nak terapi ke nak apa yang penting solat Lawan syaitan Bangun malam insya Allah. Ketahui olehmu nah, Ini satu benda pelik Tulis itu Wa'lam Wa Anna man Ba'dal isya Faqad qawma minal lain Maknanya tulis Tulis tajuk kita waktu bermulanya qiyamul lail waktu bermulanya qiyamul lail iaitu selepas solat isyak ha selepas solat isyak ketahui olehmu bahawasanya mereka yang sembahyang ia kemudian daripada solat isya maka sesungguhnya telah bangkit ia pada malam ha kalau kita semaya lepas isya tu itu sudah dikira sudah dikira apa sudah dikira solat qiyamul lail. Ha, qiyamul lail awal lah. Kalau kita solat tengah malam, setengah paruh malam, qiyamul lail tengah. Ha, tapi yang afdal qiyamul lail ni nu, dekat subuh ni. Waktu tahajud, ha, itu lagi afdal. Tapi o, ta, tapi sudah bermulanya qiyam qiyamul lail. Ah ha, Tahajud bermulanya qiyamul lail bila selepas solat isya. Kan itu selepas solat isya. Kita solat sunat Ba'di isya. Kalau kita rasa letih, penat, tak larat, terus je solat witih lalu. Boleh. Ha, sebab solat solat witih bermula selepas lepas Isyak. Boleh tu. Hmm. Dan adalah salafus soleh. Golongan salafus soleh ni orang-orang soleh zaman dulu. Sembahyang ia akan wiridnya wirid itu maknanya amalan solat dia. Amalan solat sunat dia pada awal malam dan tetapi ada yang bangkit mengerjakan ibadat kemudian daripada tidur dia panggil tahajud mana dia maya dulu awal lepas tu dia letih dia tidur dia tidur kemudian dia bangun pula tahajud ha, tanda pelajar siapa dia tidur kemudian dia bangun daripada tidur itu dia panggil solat tahajud solat tahajud ni solat bila bila solat tahajud Salat selepas Lepas apa? Lepas bangun tidur Baru jadi tahajud Lama belum tidur lagi Saya tahajud sikit La. Belum bangun tidur Nama dia salat qiyamul lay Tapi tidak tah Bukan tahajud Tahajud bermula bila? Bila? Ba dan naum Selepas bangun daripada tidur Sebab apa kena bangun selepas daripada tidur? Kerana itu akan menghina syaitan Dan memerangi hawa nafsu ha, Siapa nak lawan syaitan Nak lawan nak mujahadatun nafsi Dan dia akan dapat rahsia yang ajaib Allahu Akbar Tanda besar sikit ha, Dia punya rahsia nak lalu buat kita ni ha, Dia pakai pelik dia Dan dia akan mendapat rahsia yang ajaib. Dan iaitu tahajud yang menyuruh oleh Allah Ta'ala dengan dia Akan rasulnya dalam firman Allah Taala wa minal laini fatahajjad bihi nafilatan lak artinya dan daripada malam itu maka sembah yang olehmu dengan dia sunat bagi engkau tulis surah al isra surah al isra ayat 79 hmm jadi siapa dia nak cari benda pelik Eh? Nak boleh apa dia? Bangun salat tahajud. Bangun salat tahajud, kita akan jumpa rahsia-rahsia limpahan rahmat Allah Taala kepada kita. Jangan bangun malam ni cari selalu rahsia tak jumpa. Kena sentiasa lah, sentiasa. Orang boleh kena muka orang tahajud ni. Muka dia orang tahajud ni, dia panggil senyum apa ni, ceria muka dia. Ha. Siapa tak, tak bangun Apa jadi Tulis tepi Ancaman Ataupun kecaman Ataupun celaan Kepada orang yang tak bangun bangun tahajud Ah kena kita dah lawai weh. Kena ke tak kena? Eh, Kalau mana tak bangun kena? kalau bangun selamat. Awak nak selamat atau nak kena pukul. Hah? Eh? Nak kena pukul pukul atas kepala dengan tukul daripada kitab ni tuan syekh kata wa lam annahu yaqbuh bi bil akhirah alla yakuna lahu qiyamun bil lail Allahu akbar dan ketahui olehmu bahawasanya keji uduh dia punya perangai daripada orang yang menuntut akhirat bahawa tidak ada baginya bangkit sembahyang pada malam la ilaha illallah tu hawa, tanda besar itu tuan syekh dia kata kubuh apa kubuh kubuh itu mana keji tak comel perangai orang yang dakwa nak kepada akhirat tapi tak bangun tak bangun kiamul lail oh. Ha, kena ketuk ke tidak kena dah malam ni nak suruh kena ketuk ke tak sih abang pukul lima setengah bangun pergi ambil wuduk sia-sia, sembahya -sia, tahajud 2 rakaat, lepas sembahya witih. Nah, jadilah tu. Ha, nah, kalau boleh boleh sahur pula puasa esok lagi cantik. Nah. Bermula kaifa wal murid la yazalu taliban lil mazid. Tengok ni. Alasan dia, kenapa? kejinya orang yang tak bangun tahajud ni sedangkan dia dakwa dia berusaha nak dapat ke, apa ni limpahkan Allah tapi dia tak bangun tahajud apa sebab keji bermula murid tulis awak ya, murid itu mana orang yang nak berjalan kepada Allah murid itu sentiasa menuntut ia akan tambahan pahala dan kelebihan mencari ia bagi nafahat melintangi itu makna mencari nafahat yakni rahmat Allah Ta'ala atas berkekalan segala waktu. Ha, jadi kita tahu waktu pagi ni waktu sangat mustajab doa. Sangat ada kelebihan dia. Tiba-tiba kita dakwa nak mendekat kepada Allah Taala tapi tak bangun. Ha, jadi peliklah baik. Peliklah manusia lagu ni. Pelik ke tidak? Eh? Pelik. Hmm. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna fil laili la sa'atan La yuafiquha abdun muslimun yas'alullaha khaira Min amri dunia wal akhirah Illa a'tahu iya Wa zalika kulla laylatin Hadis ni akhrajahu muslim Tanda Muslim tu tak kurungnya Tanda Hadis ni sahih Artinya bahawasanya ada pada malam itu satu ketika yang tidak berkebetulan akan diulih hamba yang Islam yang minta ia akan Allah Ta'ala akan lebih baik daripada pekerjaannya untuk dunia dan akhirat melainkan Allah Ta'ala beri akan dia akan itu <laughs> apa dia itu maknanya ada satu masa waktu malam ini kalau kita minta Allah mustajabkan doa kita ha. dan demikian itu tiap-tiap malam bukan hanya malam Jumaat saja baru ada dak. setiap malam kita akan dapat pahala ni bila ha fi kulli wa zalika kulla lailatin setiap malam adanya waktu mustajab doa Nafahatul rahman limpahan rahmat Allah taala kepada kita kena bangunlah dan lagi sebenda nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam yanzilullahu kullalailatin ila sama'id dunya hina yabqa sulusul lailil akhir Fa hal min da'in fa astajiblah hal min mustaghfirin fa'ghfirlah hal min sa'ilin fa utiyah hal min ta'ibin fa atub 'alayhi hatta yatul fajr Artinya Allah Taala turun pada tiada malam ke langit dunia Para pelajar kita sudah belajar banyak kali dah Hadis-hadis yang menyebut tentang sifat Allah Taala Allah Taala turun mu jangan takut sebut ya Allah Taala turun pasal turun macam mana turun yang layak bagi Allah tak sama dengan makhluk faham eh tak boleh kata turun sama dengan makhluk macam mana pula sama kalau sama bukan tuhan Allah Taala tak sama laisa ka misli syai wa samiul basir Allah nabi kata turun turun jangan duk tanya lagu mana tuhan turun eh mau tanya lagu mana turun turun dia tanya bagi napa lalu mana boleh tanya Allah Taala nah jadi Allah Ta'ala turun macam mana? Seperti yang layak bagi Allah. Itu kita kata. Maka berfirman ia. Adakah hamba ku yang berdoa pada ketika ini aku perkenankan baginya? Allah tanya. Hei. Adakah hamba aku ni? Di akhir satu per tiga malam ni dia berdoa. Aku mustajabkan doa. Adakah yang minta ampun aku ampunkan dosanya? Adakah yang minta aku beri akan dia? Aku beri apa dia nak? Yang baik-baik. Adakah yang sedang bertaubat aku terima taubat atanya sehingga naik fajar. Maknanya satu per tiga malam akhir waktu mustajab doa, waktu Allah perkenankan permohonan kita, waktu Allah Taala bertanya siapa minta ampun, tiba-tiba kita duk keroh-keroh, malu ke tidak kepada Allah? Ah ha, kena bangunlah. Lebih kalau tidur juga tak bangun, kita kata tak bangun. Tak bangun tu boleh kira lagi tak? Hak lebih malangnya bangun duk betempik, pukul 3 pagi bang. Duk tengok orang berebut. Berebut apa weh? Berebut bola sebuti. Ui sorang-sorang tak berebutlah pelik apa. Nah, ha ambil sorang-sorang lagi main. Berebut tak? Tak cerdik mana tu duk main berebut bola sebuti. Allah tu tanya hal ni mustaripi muduk yo ya, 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 ya. jangan bangun tidur terus Ha, uh, pasal itulah kita tulis kata-kata hikmah yang anak belajar daripada para ulama tuan guru kita kita kata siap tulis kata-kata hikmah Abu Anah ni siapa tak mampu buat ibadat jangan buat maksiat tulis siapa tak ma tak mampu buat ibadat jangan buat jangan buat maksiat nak ibadat tak boleh kau tak boleh bangun ni bangun tahajud tak boleh bangun bertempik boleh tak usah so bangun tidur belakang senang Hei, bangun tahajuk tak boleh, bangun tengok wayang boleh. Wayang dalam telefon tu. Boleh, jangan bangun tidur. Ha. Menarik kata-kata dia, siapa dia tak mampu buat ibadat, jangan jangan buat maksiat. Nak bangun tak mampu, tidur. Tidur tak, tak ada orang tulis apa-apa pun -apa, kau tidur. Jangan limu tak mai subuh. Hmm. <coughs> mai kita pergi. Tulis hadis ini letak tamak kurungan hingga fajar hadis ini asalnya dalam Bukhari dan Muslim mungkin lafaz dia berbeza sebab tuan syekh ni kadang-kadang dia ambil makna gitu dia dia tak rujuk kepada kepada yang asal Allahu akbar dan jikalau dan jikalau ha dan jikalau tidak datang pada menyungguhkan maknanya menggalakkan tulis awal menyungguhkan mana menggalakkan untuk qiyamul lail yang lain daripada hadis ini nasaya memadai cukup dah mana dengan hadis ni tak ada hadis lain pun pada dah kita nak bangun tapi apa boleh buat segenal lemah bateri tak kuat tak bangun jugalah kita Allahu akbar lepas pada madai tu tak stroke cerita lain pula dan bermula dan bermula Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam penuh ha awak po ne fa num ha mun nak baca kan kita pan bukan pan oh, awak okay, pan, pan itu mungkin lain penuh tulis tambah wow ini bahasa bahayu bahasa tulisan Melayu petani ini penuh keduanya dengan menggemarkan menggalakkan padanya dan menyungguhkan maknanya mengajak mengajak kita untuk melakukan solat termalam Alhamdulillah. Dan bagi orang yang arifin, ya oleh arifin arifin maknanya orang yang kenal Allah azza wajalla dengan sifat-sifatnya dengan nama-namanya. Pada qiyamul lail ada beberapa pangkat yang mulia. Ha, jadi orang arifin ini berbeza-beza tingkatan dia dan beberapa perasaan yang latifah yang halus dalam jiwa dia yang mendapat mereka itu akan dia pada hati mereka itu daripada nikmat yang hampir daripada Allah Azza wa Jalla mana orang yang boleh ibadat ni dia rasa lazat beribadat dan lazat bercinta dengan Allah Azza wa Jalla mahabbatullah lazat mendapat mahabbatullah ta'ala dan baik munajat dan bercakap-cakap serta Allah Hingga berkata mereka itu jika ada ahli surga pada seumpama barang yang kami padanya daripada nikmat hampir dan lazak bercinta dengan Allah taala nasai dalam kehidupannya yang baik ha, jadi kalau siapa dia siapa dia atas dunia ni rasa benda ni maka itulah orang yang baik ya yeah. Dia kata ahli syurga macam dia juga ahli syurga Lebih lagi lah Mereka sudah tengok Allah Ta'ala dengan mata kepala dia Mereka sudah tengok nikmat Allah Ta'ala Kita tak tengok ni pun Kita nak mencari kelazatan ibadat Tapi syarat kena tinggalkan ke maksiat Kalau maksiat buat juga Lepas tu nak suruh lazat ibadat Kita kata jauh Jauh panggang dari api istilah orang Dan berkata setengah ahli setengah arifin. Arifin ni bukan nama orang tu apa? Ya. Maknanya orang yang kenal Allah. Nah. Ahli malam maknanya orang yang beribadat pada waktu malam ini pada mereka, pada malam mereka seperti ahli permainan. Mana orang yang rapat dengan Allah beribadat sepolah dengan orang yang duduk berkeroki di di kelab malam. Mana ahli maksiat duduk situ, kita duduk sini bezalah di antara dua tempat tapi cara jiwa masing-masing dan bermula ini segala nikmat tidak ada ia melainkan kemudian daripada minum segala yang pahit-pahit daripada ibadat. Apa dia maksud? Kita nak dapat kemanisan iman, kemanisan beribadat ini kita kena melalui proses. Proses apa? Proses tarbiah jiwa, tarbiah nafsu, didik jiwa kita biar biar rasa manis beribadat dan menanggung segala masyakah pada mengerjakan ibadat waktu malam walaupun sejuk susah bangunlah juga jangan tak bangun sejuk kau susah kita kena bangun kalau tak bangun kita tak rasa tak kira seperti berkata Syekh Utbah Al-Gulam ada seorang tokoh ulama bernama Uthbatul Gulam ka battu qiyamal lail 20 sanah wa tan'amtu bihi 20 sanatan ukhra ah dia kata bersungguh-sungguh aku pada malam bersungguh-sungguh aku berusaha untuk bangun solat malam 20 tahun awek 20 tahun dia lawan nafsu nak bangun solat malam bangun lah malah pun bangun juga berlawan juga lepas 20 tahun barulah nafsu kalah aku dapat nikmat beribadat pada waktu malam 20 tahun lagi kita kata itu setelah mujahadah Setelah kita lawan nafsu kita Haa, Lawan nafsu kita Boleh tak boleh kita lawan nafsu? Eh tak apa-apa dengar ni Boleh kata tak boleh? Ya. bangun belakang malam ni dah InsyaAllah kata Maka ketahui olehmu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengekali pada tahajud Atas membaca suatu surah yang tertentu ha, Tulis itu Kita semaya malam ni tak ada surah tertentu Mana ayat Quran yang kita ingat Baca Kalau kita tak ingat Kita baca dengan Quran Pergi Quran Letak Quran besar depan Lalu ni mudah pergi handphone Tapi nak pergi handphone ingat Tutup dulu dia punya data tu Tengah ramai yang pun kerek masuk osak Sudah baca dulu eh. Kan. Lupa dekat berapa Nah, boleh apa? Ha, uh, tutup data dulu. Tutup mazhab wasapi. Itu bukan Quran ya. Kalau tidak kacau. Dan setengah daripada yang elok bawa engkau men, men, menjajak akan Quran. Menjajak guna nak pulak tahu Eh? Tengok orang Arab dulu. Ha? Huh? Maka engkau baca. Ah, uh, maksudnya kita pegang kita baca Quran tu ikut susunan dia lah ikut ayat ah kita baca sambung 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 itu lagi, lagi baik maka engkau baca akan dia sedikit-sedikit pada qiyam engkau hingga engkau khatam akan dia dalam sebulan atau kurang atau lebih mengikut kadar rajin engkau ha, kita kena buat kita baca Quran eloknya pada solat malam kalau kita hafal kita murajaah kalau tak hafal kita pegang Quran boleh boleh ke pegang Quran? Boleh. Kalau letak Quran besar, boleh. Nak baca dengan handphone pun boleh. Hak tak boleh yang gapo eh? Gapo tak boleh? Tak baca, hak tak boleh. Sebab tak masuk dalam kumpulan ni lagi tanya. Ha. Tulis tu, tulis tepi kita. Bilangan rakaat solat malam. Bilangan rakaat solat malam. Dan adapun bilangan-bilangan rakaat solat malam maka sebanyak-banyak barang yang diwayak daripada qiyam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 rakaat. Nabi kita semaya paling banyak 13 rakaat. Panjang dia baca. Satu rakaat tu berapa juzuk? Dan datang iktisar ringkas Bilangnya ringkasnya Sembilan rekaan Sekalinya witi itu Dan tujuh dan kebanyakan barang yang datang daripadanya sebelah rekaat maknanya Nabi kita SAW dia solat banyak berapa tadi Tiga ha? 13 rekaat ada riwayat kata sebelah rekaat tu banyak sekali dengan Tiga 13 habis orang duduk cerita baru ni kata orang tu semaya seribu rekaat lah beratus rekaat macam mana kita kata hatu Wallahu alam saya kata sebab tidak logik dari sudut perkiraan minit yang ada Nak jadi seribu rakaat satu malam, tak logik Kecuali Allah panjangkan ke malam untuk dia Tak tahulah Kuasa Allah Ta'ala tu mengatasi segala-gala Tapi kita buat cerita kepada orang biar ya logik-logik lah Nabi kita semaya 13 rakaat je satu malam ya, Kita nak cari beribu rakaat Tak larak kita Akhir kali ni bakal tak semaya dan kesimpulan daripada perhimpunan segala hadis ah uh, tulis tulis tepi kita tulis tepi kita apa eh? tajuk dia ada ada bangun tidur ah uh, ada bangun tidur dalam kitab kita ni perisai muslim sudah ada ke tak ada ada bangun tidur ada ke tak ada baca ke tak alhamdulillah kalau dah baca yang belum baca dipersilakan baca tulis itu tulis tepi kita adab bangun tidur dan kesimpulan daripada perhimpunan segala hadis bahawasanya sayugia sayugia maknanya sepatutnya bagi engkau dan disunatkan apabila engkau bangkit daripada tidur bahawa engkau sapu ha, tulis dan sunat tu tuan saya kata tadi bila kita bangun pada tidur yang pertama sekali kita kena sapu sapu muka kita eh celik putih mata tu sapu muka gosok muka dulu dengan tangan kita letak nombor satu nombor satu dan berkata engkau membaca sambil kita gosok muka tu kita baca kata belakang alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur je kata jangan tengok kita Ha, bila lagi baca ni? Sejak belajar di pasti. Eh, pasti lagi. Alhamdulillah. Jangan tinggal. Masa pasti baca, masa tua tak baca. Karut lagi tu. Nah, learn ni lagi kena baca lagi besar. Hmm. Jadi anak tak hurai bacaan ni sebab kita dah baca dalam kitab Perisai Muslim. Dan kita belajar juga dalam kitab Al Azkar eh. Jadi hak ni ni yang kita ambil bilangan je, hitungan dia. Yang ketiga, boleh nombor tiga lepas kita bangun tidur kita baca dan engkau baca Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li albab Hingga akhir surah surah apa ni Surah apa Ha Ai surah Ali Imran tu Ah ha, daripada ayat 190 sampai ke akhir dia tu surah tu Ali Imran bin Nabi in Nabi khalq sama daripada ayat tu deh ayat 190 surah Al Imran sehingga ke akhir surah kalau ingatlah kalau tak ingat lah, teringat, baca surah letak perisa muslim ni pala tidur jangan lupa berapa dah kita nombor lima eh tiga dah empat nombor empat tu deh nombor empat Kemudian engkau bersugi. Ah, ha, pergi ke sing gosok gigi. Lima, engkau mengambil wuduk yang kamil yang sempurna. Enam, kemudian sembah yang dua rakaat yang ringan keduanya. Maknanya kita mula solat tahajud kita tu dengan solat yang ringkas dulu. Enam, tujuh, Kemudian engkau sembahyang Kemudian daripada keduanya Lapan rekaan Dua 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 gitu Dan engkau panjang angkan dia Dan engkau beri salam daripada tiap-tiap dua -tiap rekaan Jika engkau kehendaki Ataupun tiap-tiap empat -tiap rekaan Atau engkau himpunkan sekalian itu dengan satu salam Maknanya kita semaya tujuh rekaan Sembilan rekaan Sebelah rekaan witir Lepas tu bagi salam boleh ha, Tapi ingat boleh lah Mu yakin ke Confident ke tak ha, tak, Takut tak tahu berapa dia bilangnya Pak subuh dia main berkaat lagi ha, Orang okay, subuh tak sudah lagi Sebab tak tahu berapa berkaat Kena yakin Berapa dah eh? Ha? Dia kata maka kita telah wari'i. Maknanya bilangan rakaat 3 5 7 tu Nabi sebut dalam hadis mu nak lima boleh nak tujuh boleh kemudian jika melihat engkau bahawasanya ada ada pada engkau itu rajin maknanya kita aktif semangat molek sihat maka engkau sembah yang sunat barang yang nyata bagi engkau mayalah berapa orang anak mayas, mayas mayas lagi tak subuh kemudian engkau sembahyang tiga rakaat dengan diniat witir ha, dekat nak subuh kita tutupkan solat malam kita dengan tiga rakaat solat witir dengan satu salam atau dua salam engkau baca padanya rakaat pertama subbihisma rabbikal a'la dan pada rakaat yang kedua qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat yang ketiga qul ahad ataupun rakaat yang ketiga tiga kul boleh alhamdulillah tamatlah perbincangan kita alhamdulillah faslun insyaallah kita sambung dalam siri yang akan datang faslun yang bagi ayatku yakuna lakawirdun min tilawatil quran jadi setelah ana tengok kita asal ni ternyata lah bahawa tuan syekh kita fatani ni banyak juga dia kat dia potong beberapa Uh, perkataan dalam kita asal murisalah al muawana boleh jadi sebab terlalu panjang ke ataupun dia nak ringkaskan kita ni saya kata wallahu alam tapi ana akan baca kitab hak jawi ni hak panjang dia tinggal tu semula lah. Uh, kita ikut kitab kita ni lah sebab uh, tajuknya dia nak madai alhamdulillah kata subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin